EA Sports. It's in the game. Hi, everyone. Welcome to John Madden Football.
First down. Set. Hut. Boom. Set. Hut. Set. Hut. Hut. Set. Hut. Hut. First down. Set. Hut. 37. Set. Hut. Set. Hut. Hut. Set. Red. 44. Hut. First down. Set. Hut. Set. Set. Hut. Set. Red. Hut. Set. Hut. 44. First down. Set. Hut. Set. Blue. 37. Hut. Interception. Ooh.
touchdown. Set. Set. Hut. Set. Hut. Set. Hut. 44. Hut. First down. Set. Hut. Set. Hut. Set. Set. Hut. Set. Hut. It's good.